Assalamualaikum dan salam sejahtera So, untuk hari ni saya nak menerangkan uh, Topik Gaps So, ada a few yang bertanya So, saya akan terangkan sedikit lah Tentang Gaps So, siapa yang nak baca lebih lanjut Boleh baca buku John J. Murphy Dan juga buku Chat Pattern Analysis ada Dan buku Trade Like an Honor Disciple uh, So, <tiga>, tiga buku ni ada terangkan pasal Gaps lah Okay so gaps ni uh, ada tiga jenis iaitu ada breakaway gap, runaway gap dan juga exhaustion gap. Uh, so kita kena tahu dari segi dia punya uh, location dia di dalam context trend. Uh, so contoh uh, ada, maksudnya ada base breakout kat sini kita nampak ada consolidation. So bila first dia break ni, dia break kat sini dia ada gap kat sini masa permulaan dia ada base breakout so kita panggil kat sini adalah break away gap lah so bila dia, dia dah kat sini dia dah start kat tengah-tengah so kat sini kita panggil runaway gap and then bila dia dah kat tempat tinggi akan ada exhaustion gap so benda ni tak semestinya adalah dari segi runaway gap kena ada ni tapi <coughs> Yang saya selalu perasan berlaku adalah breakaway gap dan juga exhaustion gap lah. Okay, so gap ni adalah uh, maksudnya dia ada berlaku tu sebab banyak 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 factor lah. Kadang-kadang sebab catalyst, uh, mungkin dapat projek ataupun ada big catalyst uh, company nak privatise. And then ada juga yang sebab earnings. Uh, so kita nampak banyak lah uh, 2021 counter yang gap sebab earnings kan? FPI AYS, um, lepas tu kita tengok FBP Plus ada. So selalunya bila kita tengok earnings tu dari segi increasing revenue, net profit dan juga EPS. Uh, so kita nampak ada berlakunya gaps ni lah. Alright, so gaps ni tak semestinya. And then kalau kita tengok gaps ni bila kita dah nampak ada yang kedua, dah ketiga. Uh, so kita kena hati-hati lah. Tapi kalau first time ada gaps tu maksudnya still uh, okay lah. Alright, so gaps ni ada dua jenis lah. Uh, dia tak semestinya sign of strength. Okay, so bila berlakunya gaps. So kita lukis uh, garis. Okay, kita lukis garis. So gaps ni akan jadi support and resistance lah. So ini adalah lower support gap. And ni upper support gap. Okay, so bila price gerak. And then dia ada gaps kan. Dia berlakunya gaps. Lepas tu dia mampu bertahan Dia sama ada dia retest Ataupun dia terus naik ha, So kat sini kita nampak Ni sebagai sign of strength lah So salah satu contoh lagi uh, Price naik Okay lepas tu dia mungkin Dia tak retest balik line ni Sama ada dia pullback ke EMA 10 Ataupun EMA 8 And then dia buat consolidate sekejap Lepas tu dia start naik ha, So ada macam tu juga And then ada salah satu contoh lagi adalah yang gaps ni adalah sign or witness. Maksudnya dia dia ada gaps. Lepas tu dia ada candlestick pattern yang bearish. Lepas tu dia tak mampu bertahan and then dia jatuh balik. Ha. So kita tak semestinya kena tengok. Dari segi kena tengok dia punya reaction lah after that. Ha. So gaps ni dia kena test few times ha. untuk kita dapat get it right lah. Tapi dia one off One of setup yang uh, quite strong juga Technical analysis yang quite strong uh, So boleh masukkan dalam kita punya setup lah Alright so kita boleh tengok <coughs> Apa jawab tadi So ada tiga And then buy in control Dari segi catalyst dan juga earning So kita boleh tengok a few contoh lah So kalau kita tengok kat sini Okay sekejap eh So, kalau kita tengok dekat sini, um, AYS kan? Ha, so, AYS ni. Sekejap eh. Okay, so kita tengok uh, kalau AYS ni. Okay, ada. Dekat sini ada gaps lah. Ha, dia berlaku gaps dalam, dari segi context trend tu dia baru base breakout so kita nampak dekat sini selalu berlaku ini kita panggil breakaway gap lah. so dekat sini pun ada mungkin boleh panggil runaway gap. so kat sini pun ada nampak gap sikit. Masa so, ada contoh lain kita boleh tengok FPI. so FPI pun dekat sini ada berlakunya gap lah. <coughs> kita boleh lukis dia punya downtrend line. So kat sini kita nampak ada gaps. So, gaps ni kalau you jenis uh, high risk, high risk trader. So, cara nak masuk dia first gap ni, first day gaps ni. Uh, kita, contoh kita try repeat balik. Okay, so ni first gap kan. Cara nak masuk dia, you, you buka 5 minutes. So, you masuk area-area yang low risk lah. Maksudnya dari segi 5 minutes tu masuk area-area yang dekat MA20 dekat MA20 ataupun MA50 dari segi 5 minute charts. Ataupun kalau yang jenis lagi ni lagi riski you boleh masuk dekat area sini lah. Maksudnya walaupun tak bapa, tak nampak berapa clear lagi boleh mungkin ambil half of this candle. So kalau boleh apa boleh bertahan, kalau tak jadi just terus cut lah. So itu adalah contoh macam nak trade gaps ataupun uh, yang jenis relax sikit boleh tunggu boleh tunggu dekat second candle lah kadang-kadang candle second, uh, second candle ni dia, dia ada sikit retracement as long as dia boleh maintain half of the strong candle ni maksudnya boleh still boleh menaik lah. alright uh, so kita boleh nampaklah a few reaction dia kalau macam kat sini dia ada satu candle je retrace and then dia terus naik uh, so kita nampak kalau macam ays bila dia gaps Dia ada satu candle yang retrace After After dia buat gaps so, tu Lepas tu kat sini kita nampak ada Tight consolidation area lah Kita nampak dekat sini ada Tight consolidation area Yang kita boleh lukis So kat situ ada nampak Ada consolidation lah So kalau kita nak masuk ke area sini Kita punya stop loss akan jadi Low of consolidation area lah Alright, so dekat sini AYS, lepas tu ada apa lagi? BP plus. Ha, so ni contoh. Okay ni contoh adalah contoh-contoh yang mana kita tengok dari segi context trend dia baru berlaku selepas breakout gaps lah. Eh, breakout base breakout. Nah, ha, so maksudnya baru lagi. So kat sini kita nampak ada gaps. So nampak dekat sini ada ha, dia ada increasing in revenue, net profit dan juga EPS. Dari segi gaps on earnings lah. Betul-betul hari dia keluar earnings tu dia gaps. Okay so akan ada a few contoh lah. Lepas tu kalau kita tengok counter yang banyak gaps. Um, counter apa yang banyak gaps? Tak silap saya Gashen kot. So Gation dekat sini ada gaps Dekat sini ada gaps So dekat sini ada base breakout and then gaps So ini adalah kita panggil trading setup yang Yang strong kat lah So boleh study Gation, Gation banyak gaps So dekat sini pun ada gaps Lepas tu kalau kita try scroll belakang-belakang ni pun Tahun Tahun 2000 2000 apa ni? 2015 So 2015 Kat sini dia ada gaps. So kat sini ada gap. Kat sini pun ada gap lagi kan. Kat sini contoh exhaustion gap lah. Gap dekat area tempat yang tinggi. So selalu berlaku uh, gaps ni. Bila dia berlaku gaps. Ada jugalah orang cakap. Kalau berlaku gaps. Dia akan ending dengan gap. Down gap. Berlaku up gap. Akan ending dengan down gap. So kat sini ada down gap. So boleh tengok gaseon lah. Gaseon ni antara counter yang banyak gaps lah. Saya ada uh, trade juga a few ada uh, tahun lepas dengan tahun ni so nampak ada a few gaps lah dekat dekat gestion ni so i think um, so i think itu saja uh, untuk gaps ada tiga jenis gap breakaway gap runaway gap exhaustion gap so breakaway gap ni berlaku dari segi context trend permulaan trend runaway gap tengah-tengah and then exhaustion gaps yang ke apa yang dah atas-atas kan So after jadi 2-3 gap tu Kalau boleh kita elakkan lah Kita nak masuk dekat area-area yang first gap lah. First gap, second gap And then uh, dia boleh jadi sign of strength Ataupun sign of weakness uh, So kalau dia tak mampu bertahan Dia boleh jadi sign of weakness Kalau dia mampu bertahan apa support gap tu Maksudnya dia adalah sign of strength And then uh, dia menunjukkan Buyer in control. Mungkin kadang-kadang ada Catalyst ataupun earnings. So boleh tengok MMC Corp pun uh, ada gap juga. Masa tu counter tu nak privatize. So boleh tengok a few contoh lah. I think that's all for me. Thank you so much. Assalamualaikum.